Saya Farah Ain Zahra binti Zulkifli. Dan saya Nurzatil Amani binti Muhammad Sanusi. Kami wartawan Ricis TV ingin membuat liputan tentang sambutan Aidilfitri SK Alulintah 2022. Jom kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya NYDP Sekolah Kebangsaan Alulintah ingin mengucapkan selamat raya Aidilfitri dengan ucapan maaf zahir dan batin terutamanya kepada Puan Guru Besar, Guru-guru Perlukanan, Guru-guru, seluruh warga PIBG Sekolah. Selamat maju jaya Sekolah Alulintah. Sekian, wassalamualaikum. Kami mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kami warga Sekolah Kebangsaan Alulintah mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf lahir dan batin. Sampai di sini sahaja liputan kami pada hari ini. Selamat Hari Raya.